Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Berita terkini, sejurus selepas pembubaran Parlimen Dewan Rakyat dibubarkan berkuat kuasa hari ini oleh Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang sekarang ini bukan lagi Perdana Menteri Malaysia kerana telah pun dibubarkan Dewan Rakyat. Berita ini dipetik daripada biharian.com.my bertajuk Kerajaan Sementara Kini Perlu Pisahkan Entiti Kerajaan Dari Parti Politik. Berita penuh Kuala Lumpur. Kerajaan Sementara atau KTK Government yang kini mentadbir negara susulan pembubaran parlimen semalam Maksud saya, pembubaran parlimen tadi perlu memastikan pemisahan di antara entiti kerajaan dengan parti politik. Pensyarah undang-undang dan polisi dari Universiti Teknologi Malaysia, UTM, Profesor Madya Dr. Muhammad Fatih Yusof berkata, situasi itu berlaku kerana Perdana Menteri dilantik melalui mandat yang diberikan atas kepercayaan majoriti anggota Dewan Rakyat. Secara umum, beliau berkata, pelaksanaan kerajaan sementara tidak membabitkan perubahan organisasi sebaliknya perubahan fungsi. Katanya, apabila anggota Dewan Rakyat tidak lagi wujud, akibat pembubaran parlimen maka kedudukan Perdana Menteri dan Jemaah Menteri tidak lagi sama dengan keadaan biasa. Sewaktu kerajaan sementara, anggota kabinet tidak tertakluk kepada pertanggungjawaban Dewan Rakyat, maka kuasa mereka perlu dihadkan katanya di sini hari ini. Muhammad Fati menegaskan sesuai dengan status kerajaan sementara ini, jentera kerajaan di semua peringkat tidak boleh terbabit dalam kempen politik kepartian. Katanya penjawat awam tidak boleh diarah untuk menguruskan program yang boleh ditafsirkan sebagai tujuan meraih sokongan politik dalam tempo tersebut. Malah premis milik uh, dan media kerajaan hanya boleh digunakan jika semua parti mendapat peluang untuk memanfaatkannya secara adil katanya lagi. Muhammad Fatih berkata dalam tempo ini kerajaan hanya menjalankan tugas asasi seperti menjaga keamanan dan menguatkuasakan undang-undang selain memantau pelaksanaan tugas harian jentera kerajaan sehingga pilihan raya umum PRU dapat dijalankan berjalan dengan jayanya. Katanya kerajaan sementara juga tidak boleh mengemukakan dasar baru, membuat pelantikan ke jawatan penting dan perjanjian yang besar dengan pihak luar. Katanya, sebenarnya konsep kerajaan sementara ini terbina atas tiga prinsip iaitu konsep amalan pertanggungjawapan dalam sistem demokrasi berparlimen, keperluan untuk melaksanakan pilihan raya yang adil yang mana semua parti mempunyai peluang dan ruang yang seimbang. Selain itu, prinsip ketiga adalah amalan berkerajaan yang telus, amanah dan bersih daripada salah guna kuasa, salah guna harta, tenaga dan sumber milik awam untuk kempen politik. Ketiga-tiga prinsip ini amat penting dalam sebuah negara demokrasi katanya lagi. Tegasnya lagi, tanpa amalan kerajaan sementara, berlakulah pencabulan demokrasi, pilihan raya yang berat sebelah dan penyelewengan sumber awam. Ini bermakna pemimpin kerajaan baik di peringkat persekutuan maupun negeri hanya boleh berkempen atas kapasiti parti, bukannya atas jawatan kerajaan. Program kerajaan pada semua peringkat perlu dikurangkan setakat yang boleh bagi mengelakkan salah guna jentera atau program kerajaan untuk mendapat pengaruh politik. Prinsip ini berdiri di atas logik bahawa program dan sumber kerajaan adalah milik awam dan ia boleh disalahgunakan untuk kepentingan persendirian iaitu calon pilihan raya katanya lagi. Ujar beliau lagi, kaedah itu sebenarnya dapat dilaksanakan dengan jayanya di negara demokrasi berparlimen yang lain. Katanya, kebanyakan dikuatkuasakan secara konvensyen atau amalan biasa tanpa terikat dengan peraturan tertulis. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita yang lengkap, sila layari biharian.com.my bertarik 10 Oktober 2022. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Uh, memang betul lah sekarang ini memang sangat heboh diperkatakan tentang apa tentang pilihan raya Uh, semua sudah mulai betul-betul... Sibuk dengan pilihan raya. Tiada parti yang tidak sibuk dengan pilihan raya sekarang. Mana-mana parti memang sibuklah. Okey. Jadi... Uh, walaupun ramai orang kata... Bubar besoklah. Bubar tahun depanlah. Tapi nampaknya memang... Bahang pilihan raya itu memang betul-betul ada. Tuan-tuan dan perempuan. Setiap parti pun sudah mulai untuk mencongak siapakah... Calon-calon uh, yang sesuai. Malah... Kalau di tempat kami ini, semua yang bakal-bakal calon, yang dilihat sebagai ingin menjadi calon, memang semuanya sibuk. Sibuk ikut inilah, menyanyi karaoke lah, macam-macam lah. Macam-macam. <laughs> yang penting memang sibuklah. Terbaru ini, Amno Selangor pula mengejutkan Zahid Amidi dan juga Ismail Sabriyakou. Tuan Matasan pun pasti terkejut. Semualah terkejut. Kenapa? Mereka mendahului memberikan senarai calon dalam masa terdekat ini. Siapa bakal calon di di sana? Dan yang bagi yang yang bagi apa? Yang bagi senarai ini ialah Noh Omar. Amnu Selangor serah. Amnu Selangor serah senarai calon dalam masa terdekat kata Noh Omar. Amnu Selangor akan menyerahkan senarai calon 22 bahagian parti Parti itu yang bakal bertanding dalam pilihan raya umum PRU15 kepada pemimpin tertinggi parti AMNO dalam masa yang terdekat. Demikian kata pengurusi perhubungan AMNO Selangor iaitu Tan Sri No Omar berkata senarai itu melibatkan lima calon bagi setiap kawasan parlimen dan Dewan Undangan Negeri DUN di Selangor. Katanya sesetengah bahagian juga akan melibatkan enam calon termasuk penyandang kerusi yang sedia ada. Katanya kepada pemberita selepas merasmikan mesyuarat perwakilan wanita AMNO bahagian Tanjung Karang di Institut Pengurusan Peladang di IPP di Tanjung Karang hari ini. Sementara itu, No berkata beliau menyerahkan kepada pucuk pimpinan parti bagi menentukan AMNO bergerak secara solo atau sebaliknya. <coughs> nah, jadi katanya kita sentiasa akur dengan arahan pucuk ya. pimpinan. Kini hanya menunggu keputusan penuh pemimpin parti pimpinan parti dalam menentukannya katanya lagi. Noh berkata di pihaknya akan melancarkan jentera di peringkat bahagian dan cawangan negeri itu tidak lama lagi. Sebelum ini media melaporkan pengerusi perhubungan negeri akan mengemukakan nama calon kepada pemimpin pimpinan top pipe bagi penentuan calon AMNO bermula Isnin top 5 merujuk kepada presiden AMNO sendiri iaitu Datuk Seri Ahmad Zaidi Hamidi, timbalan presidennya iaitu Datuk Seri Muhammad Hasan serta tiga naib presiden iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin dan Datuk Seri Mahzir Khalid. Ahmad Zaidi dilaporkan berkata calon pilihan parti itu perlu mempunyai kriteria WALI iaitu boleh memenangi winnable, diterima, acceptable dan disukai, likeable. Okey, itu wali, W A L I. Okey. Tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, banyak persoalan terutamanya calon-calon heavyweight. Di manakah mereka akan bertanding? Siapa lawan mereka? Yang paling pening memeningkan kepala sekarang ini pastinya Parlimen Rembau salah satunya. Tok Matasan dan Khairi Jamaluddin. Nampaknya tidak tahu siapa yang mau bertanding di sana. Lepas itu, of course lah, Zahid Amidi akan bertanding di bagian Datuk. Uh, heavyweight juga. Dan menjadi tanda tanya seterusnya ialah uh, Anwar Ibrahim mau bertanding di mana? Adakah dia masih di Port Dixon ataupun dia akan pergi ke tempat yang lain? Saya mau tengok juga lah. Uh, saya mau tengok juga Anwar lawan Zahid. Siapa menang kalau Anwar lawan Zahid? Saya mau tengok kalau Mahadir, Mahadir lawan siapa? Ah, Tok Matasan kah? Ah. Lepas tu Mat Sabu lawan Ahmad Maslan kah? Wah, ini baru best. Kita tengok nanti. Dengan tadi suara rakyat. Bergemar di channel ini. Bye-bye.